pengarah dan penerbit terkenal Dato Yusuf Aslam, 68, mengharapkan yang terbaik buat anaknya Samsul dan menantu Putri Sarah Liana yang kini diuji konflik rumah tangga. Yusuf ketika dihubungi berkata apa yang berlaku terserah kepada Samsul untuk mencari jalan yang diredai Allah. Dalam hidup ini ada banyak persimpangan. Sebagai ibu bapa, kami sentiasa mendoakan yang terbaik, tetapi lelaki yang bodoh ialah lelaki yang menjandakan istrinya demi janda lain, katanya. Yusuf berkata dia enggan masuk campur mengenai masalah rumah tangga Samsul yang kini sedang didakwa berkahwin dengan pelakon Ira Kaza yang juga anak pelakon veteran Kaza Saisi.